Halo adik-adik, ketemu lagi di Nauna TV. Belajar yang asyik. Belajar menulis angka dengan tangan. 1 S A T U 1 S A T U 1 2 D U A 2 D U A 2 3 T I K A 3 T I K A 3 4 E M E A T 4 E M T A T 4 5 R I M A 5 R I M A 5